Hello guys, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya lagi Zul pada episod kali ini, yang mana episod ini merupakan kesinambungan daripada episod sebelumnya, iaitu asas memulakan penjualan foto dan video secara online. Pada episod kali ini saya akan menerangkan kepada anda beberapa tips yang anda boleh jadikan panduan untuk anda menggunakan smartphone anda sebagai alat ataupun medium untuk anda memasuki bidang penjualan gambar dan video secara online. Bagi mereka yang belum menonton video sebelum ini, anda boleh cek link di bawah ini, mencari asas-asas untuk memasuki bidang penjualan foto dan video secara online. Cek. Okay guys, tips pertama yang ingin saya kongsikan pada hari ini adalah berkenaan size sensor telefon anda. Pada episode sebelum ini saya telah menjelaskan bahawa kebanyakan telefon-telefon yang ada di pasaran pada masa kini mempunyai size sensor yang agak besar. Ada yang sehingga 108 megapiksel. So bagi mereka yang ingin memasuki bidang penjualan foto secara online ataupun video secara online, anda perlu memiliki sebuah telefon yang mempunyai ukuran sensor sekurang-kurangnya 12 megapiksel. Ini merupakan ukuran sensor yang sudah mencukupi untuk anda menghasilkan sebuah gambar yang mempunyai kualiti yang baik. Bagaimana anda mengetahui size sensor anda? Anda boleh refer kepada spesifikasi telefon yang anda gunakan ataupun yang anda ingin beli. Google pun ataupun di YouTube terdapat banyak maklumat tentang telefon yang anda akan gunakan. Okay guys, telefon yang ingin kami sarankan kepada anda, bagi mereka yang berkemampuan, anda boleh cuba menggunakan telefon daripada keluaran Google Pixel, iaitu Google Pixel 3. Telefon ini menurut agensi Shutterstock, ia merupakan salah satu telefon yang agak berkualiti yang boleh digunakan oleh kontributor-kontributor di luar sana yang hanya menggunakan smartphone untuk mengambil gambar dan merakam video. Okey, tips kedua adalah penggunaan fungsi Pro Mode dalam kamera anda. Setiap telefon yang mempunyai fungsi Pro Mode, anda boleh mengawal berbagai fungsi yang ada dalam kamera anda. Ianya termasuklah mengawal pencahayaan, mengawal kecepatan sensor anda untuk menangkap gambar, dan ianya anda boleh gunakan untuk mendapatkan suatu hasil yang berkualiti, iaitu dari segi ketajaman, dari segi kejelasan. Namun anda perlu mempelajarinya sama ada secara online ataupun berjumpa sendiri dengan mana-mana rakan-rakan anda yang mempunyai pengetahuan dalam bidang fotografi. Namun kami amat mensyorkan untuk anda menggunakan Pro Mode apabila anda ingin menangkap suatu objek ataupun keadaan di mana keadaan itu adalah low light, kekurangan cahaya. So fungsi Pro Mode di situ adalah sangat penting, kerana dengan Pro Mode anda boleh mengawal kadar ISO untuk mengelakkan gambar anda agak keputihan ataupun bintik-bintik putih yang dikenali sebagai noise. So untuk mengelakkan ini, anda boleh mengawal ISO dan juga shutter speed anda serta bukaan lens anda melalui fungsi Pro Mode yang disediakan di telefon anda masing-masing. Okay, seterusnya, tips yang ketiga ialah kami menggalakkan anda untuk menggunakan tripod. Anda boleh menggunakan mini tripod untuk telefon anda. Kegunaan tripod ini adalah sangat penting bagi mengawal getaran-getaran yang akan menyebabkan gambar anda agak blur ataupun tidak sharp. So, untuk mendapatkan hasil yang sharp, anda perlu memastikan keadaan handphone anda adalah stabil ketika anda menangkap gambar. Bagaimana kita tahu telefon, size telefon adalah agak kecil dan modul kamera yang ada dalam sesebuah telefon itu juga adalah kecil. So, kerana saiz yang begitu kecil, ianya agak sensitif terhadap sebarang pergerakan ataupun getaran. Sekiranya anda mengambil gambar secara handheld, ianya pasti akan menyebabkan gambar anda akan tidak sharp ataupun kurang sharp. Itu adalah kesan daripada getaran yang anda tidak dapat kawal. Sebab itulah kami mencadangkan kepada anda di luar sana agar melabur sedikit duit anda untuk membeli sebuah tripod ataupun membeli sebuah mini tripod, di mana anda boleh gunakan dan boleh bawa ke mana-mana sahaja untuk mendapatkan sesuatu gambar yang anda ingin gambar. Okey, tips seterusnya yang ingin kami kongsikan kepada anda di sini ialah berkenaan penggunaan pencahayaan. Anda perlu tahu bahawa pencahayaan adalah sangat penting dalam fotografi dan juga videografi, kerana dengan cahaya yang mencukupi, anda akan dapat menghasilkan sebuah gambar ataupun video yang lebih jelas dan juga tajam. Apabila anda berada di suasana low light, bagi pengguna smartphone,
apabila anda menggunakan auto mode, telefon anda akan menggunakan setting secara auto, di mana untuk mendapatkan gambar yang cukup cahaya, telefon akan menggunakan ISO yang tinggi. So, apabila anda menggunakan auto mode dan anda menzoom gambar tersebut, anda akan dapati akan terdapatnya noise, terutamanya bagi gambar-gambar yang low light. Sensitivity terhadap cahaya adalah berbeza-beza mengikut jenis telefon yang anda gunakan. Namun terdapat juga beberapa smartphone yang mempunyai kepekaan cahaya yang cukup baik. Yang pernah kami gunakan sebelum ini antaranya ialah Huawei Mate 30 Pro dan Huawei P30 Pro. Bagi pengguna-pengguna telefon ini, anda agak bertuah kerana sistem lens yang hadir pada telefon ini adalah cukup baik dalam keadaan low light. Namun ianya masih tetap menghasilkan noise, di mana noise ini adalah menjadi punca kebanyakan gambar-gambar ditolak oleh reviewer daripada agensi-agensi yang akan anda submit gambar anda ataupun video anda. Oleh itu adalah amat penting kami tekankan di sini bahawa aspek pencahayaan antara aspek yang perlu anda utamakan setiap kali anda mengambil gambar ataupun merakam sesebuah video. Aspek pencahayaan ini adalah agak panjang lebar kalau diterangkan dalam episod ini. So, saya hanya akan berikan kepada anda basic-basic pencahayaan yang anda boleh gunakan. Terutamanya apabila anda mengambil gambar di dalam rumah, pastikan anda menggunakan lampu yang cukup terang terhadap subjek anda. Kemudian anda boleh menggunakan kawalan Pro Mode di telefon anda bagi memastikan exposure adalah sempurna, terutamanya di dalam rumah. Bagi outdoor ataupun di luar rumah, kami mencadangkan kepada anda agar memilih waktu-waktu di mana cahaya matahari adalah agak terang. So, bagi mereka yang mengambil gambar di luar ataupun di luar rumah pada waktu siang, kami mencadangkan anda mengambil gambar ketika waktu pagi ataupun sebelah petang sebelum terbenamnya matahari. Kerana waktu-waktu ini adalah antara waktu di mana cahaya matahari, kecuali apabila cuaca mendung, pada waktu ini matahari adalah mencukupi untuk anda menghasilkan sebuah gambar yang berkualiti. Seterusnya, bagi mereka yang mengambil gambar di dalam rumah ataupun dalam keadaan low light, adalah agak penting untuk anda sama ada anda melabur sedikit duit untuk membeli sebuah external light, di mana anda boleh dapatkan berbagai jenis lampu di luar sana, bermula daripada lampu kelas amatur sehinggalah profesional. Itu bergantung kepada budget anda dan kesanggupan anda. Okay guys, seterusnya tips yang terakhir yang ingin kami berikan pada episod kali ini ialah penggunaan aplikasi editing, di mana terdapat beberapa aplikasi editing yang kami syorkan kepada anda di luar sana, iaitu Snapseed daripada Google dan juga Adobe Lightroom, Adobe Mobile Lightroom, di mana aplikasi ini anda boleh dapatkan secara percuma di Google Play Store. Aplikasi ini sangat berguna kepada anda di luar sana bagi memanipulasi ataupun mencantikkan lagi gambar yang anda ingin jual nanti. Okay guys, sampai di sini saja perkongsian daripada tim kami pada kali ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan juga loceng di bawah untuk anda mendapatkan update-update terkini daripada video yang kami akan upload dari semasa ke semasa, di mana kami akan berkongsi lebih banyak lagi tips-tips bermanfaat untuk anda, terutamanya bagi mereka yang ingin menjana pendapatan secara online dengan hanya menjual gambar dan video. Okay, sekian daripada kami. Sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.